Shall we begin? Let's begin now. Drink too much, JK, after you pee pee. Stop it. Dia letak tangan dia bau Syafi. You put your hand on Syafi's shoulder. He is not your brother, you know. He and me are your butler. We are the butlers. Pang from London said we are the butlers. JK? Ha? Dia nak air jagung tu juga. Nak. Tengok lah, nampak. You know that one is better. Dia nak rasa je. Dia dah tahu rasa dia dedal lah. I just try. Don't grab. Boleh dia grab tangan saya. Dia lepas terus. Tahu pula dia cakap. Then, eh? Mr. Handsome drinking. Handsome. You know I call you handsome, right? Ingat tak dulu yang gitu? Mus. Ingat tak yang gitu? Hanya kacau me. Weh, bila dia bergurau dengan Syafi, hanya jangan campur. Sakit buta je dia kena gigit je. Apa yang tak boleh tarik? Sikit minum tak boleh. Apa dia? Dia nak baring tapi tak boleh baring. Gatal-gatal kan nak baring-baring pula.